Bang, izin bang. Bisa kita lihat bang tasnya bang? Boleh ngeliat tas. Ya. Tombung nih. Biar kita periksa dulu bang tasnya bang. Siap. Bisa dibuka bang? Buku. Oke bang. Oke. Terima kasih. Kacamata, headset, toolkit. Ini kabel apa nih bang? Headset, headset. Oh, headset ya. Buku. Buku nih, ilmu peradat nih. Yuk. Vocabularies. Lagi dalam ah. Ini dalam ah. Coba lihat. Tak lupa ni, buka boom ni. Sama juga. Nah, ni rahsia ni. Bina ada lagi. Masya Allah. Bina ada lagi. Lagi belajar bahasa Arab bang ya? Ya, lagi belajar bahasa Arab. Luar biasa bang ya. Hari ni al-ikhtibar an-nihai. Al-ikhtibar an-nihai. Sanaqum al-ikhtibar an-nihai. Hatta al-yawm. Fanasta'in insya Allah. Masya Allah ya. فندرس إلى آخر آية.